Elan. Do belan kayak tadi itu. Kotol kening dak tu bo. Tadi yo tadi. Ketas. Double dit tang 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 double. Tang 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 tang. Tak, mau turun. Tang. Masih oh, cepat dit. Tang tang tang. Ayo. Double ngaruh di dorong mereka ngaruh semua. Ale lan. Bimrit. Coba tuh. Ayo tuh. Itu deh buka. Kenapa tuh? Kenapa? Sakit pak. Kenapa ya? Plus. Plus linu linu. Kenapa nanti itu ni? Bukan tau eh. Tinggi tuh, tinggi tuh. Mar to bu. To. Di video. Di mana duji? Masuk. Lawak ini. Boleh mula bolo. Ya juga tak mahu sakit dah itu. Kenalnya bagus sama itunya. Tak betah ke sakit dah. Ini kok lekuk tak pun. Biar. Tak sabun kok nak ngingi kok. Nak ngomong. Maran, lekuk tu. Maran. Kunci tu. Ah.